Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua pelajar. Okay, hari ini kita akan mula kelas kita dengan Melaka kertas 2. Okay, Melaka paper 2 for the trial exam 2020. Okay, diagram 1 show the dialogue between the doctor and his patient. Doctor, what's the result of my X-ray? Encik Ali, from your C scan, it seems that you have bacterial infection in your lung. What I see, so how should I proceed with my treatment? I'm going to describe you with an antibiotic and aspirin for the treatment. Please make sure you finish the antibiotic. Okay, state the function of antibiotic. State the function of antibiotic. Okay, kalau macam Atinesh dia nak join, cuba bagi tahu saya ya. Saya tak boleh nak tengok dia punya message. Okay, so soalan ni dia kata, kenapa, apakah guna, apakah function untuk antibiotic? Okay, Rishi, apa jawapan awak? Antibiotic. Tu? Jangan kita dah jap. Ilah budak ni. Ama apa ma? To kill? Untuk membunuh? Yeah. To kill? Raksasa? To kill virus. To kill? Virus. Virus, bacteria. Cuma saya buat to kill or to slow down the growth of bacteria. To slow, to kill. Bacteria, to slow down the growth of bacteria. Sepatutnya to kill lah, kita nak bunuh terus ya. Okay, apa beza kalau Rishi buat to kill virus, boleh tak? Virus boleh? Boleh. Amak boleh ke virus, Mak? Boleh. Okay, kalau apa beza virus dengan bacteria? Okay, virus. Okay, bakteria, okay, virus hanya boleh dibunuh oleh namanya adalah apa? Iaitu vaksin. Yang sekarang kan sibuk orang nak cari vaksin untuk coronavirus. So, sebab coronavirus is a virus. Okay, so kalau bakteria kita pakai antibiotik. Okay, antibiotik. Okay. So, jangan confuse. Kalau lah kamu amal, kamu buat to kill virus. So, kat situ sudah salah. Okay. Okay, Dinesh kata, saya masuk cikgu tapi dia automatic keluar. Maksudnya, line dia tak kuat lah. Cikgu? Cikgu? Cikgu, hari tu cikgu letak sijil sekali dengan paper eh? Haa. Paper apa je dia letak? Johor set 1, paper 2 dengan paper 3. Johor set 2, paper 2 dengan paper 3 eh? Ya betul. Asal dulu saya ada Johor set 2 tu dulu paper 2. Paper 3 tadi. Paper 3 tak ada? Dulu paper 2. Kita letak kamu punya paper 2 lah, mesti ada yang lain paper 3. Saya ada 2 paper 2 ni. Ya, paper 3 tak ada lah. Tadi. Boleh print tak dalam Google Classroom? Saya dah letak dah. Dah letak tu. Saya punya pera tengah pun sama you. Pera tengah paper 3 tadi. Ya, paper 3 tak ada. Okay. Saya rasa saya tersalah lah tu letak. Okay, sorry eh. Nanti ambil balik ya. Tak apa je. Cikgu dah letak kat Google Classroom kan? Dah letak lah. Boleh. Nanti saya print lah you. Nanti print. Okay, seterusnya. Give an example of antibiotic. Okay, Ama. Apa jawapan, Ma? Contoh antibiotik, penicillin. Boleh? So, satu markah, penicillin. Aspirin prescribed in 1.1 can be substituted with the paracetamol. Set the type medicine for both aspirin and paracetamol. So, aspirin dengan paracetamol jenis ubat apa? That is the analgesic. Okay, analgesic. Okay, nombor 4. Aspirin cannot be given to child. Kenapa? Kenapa dia tak boleh bagi kat budak-budak? Sebab it can cause the what? It can cause internal bleeding. Stomach bleeding. It cause stomach bleeding. Boleh menyebabkan perut kamu akan berdarah ataupun kamu
apanya kita panggil dia ulcer, ulcer dekat perut. Okay, so diagram 1.2 show the arrangement of steel alloy. So this is a steel. Bila dia kata steel, you know what what the constituent in a steel. Okay, carbon and X. Okay, apakah X itu? Ama, apa X tu, Ma? Ferrum. Ferrum dalam bahasa Melayu apa, Ma? Besi. Tiba-tiba lupa pula ya, Ma, ya? Besi. Okay. Okay. Nabil nak saya hantarkan kertas ke rumah ke? Tak. Ambil sendiri. Kalau saya nak tolong hantarkan, boleh terus jumpa Mak. Kan? Nak jumpa Mak lah, Nabil. Boleh? Bila nak jumpa? Boleh? Petang ni saya jumpa Mak, ya? Tak. Boleh? Tak. Tak. Nabil punya tu macam mana? Esay dah siap tak? Esay belum. Belum. Semua tak siap lagi? Satu pun tak siap? Tak. Ha? Nak jumpa Mak lah. Boleh dah saya datang nanti, kan? Jumpa Mak. Boleh, Nabil? Cikgu jumpa Mak lah terus. Nabil tahu tak semalam kan kami meeting, cikgu meeting. Dengarlah Nabil. Kami meeting. Nama kamu adalah antara orang pelajar yang target untuk dapat straight A. Percaya ke tak, Nabil? So yang kamu gagal adalah sekarang ni admit dengan kimia, betul tak, Nabil? Kimia dengan admit kan, tapi kimia tu sebabnya dah saya, kalau kamu tengok kamu punya sub, Nabil dah diluluskan jadi 40 markah. Sebenarnya Nabil 38, so Nabil kira gagal hanya admit sahaja. Dikira gagal admit sahaja, so sekolah target Nabil untuk dapatkan straight A, pelajar straight A. So apa yang saya perlu tolong kamu, Nabil, sekarang? So saya tadi dah tolongkan dia pun 38 jadi 40 dah, Nabil. So realitinya dah 38. So sekarang ni saya minta sangat Nabil, kalau nak ubah untuk dapat daripada E gagal tadi, daripada 40, saya nak jadikan Nabil A, nak tak? Nabil kena hantar essay, ya? Boleh? So minggu hantar je apa yang ada, hantar dulu. Saya nak tengok penyelan Nabil jawab. Boleh? Nabil nak saya buat personal coaching pun boleh. Bila nak buat? Abang nak masuk, Ma? Abang tak payah bayar, Ma. Tak payah bayar pun dengan cikgu. Free je. Free of charge. Boleh, Ma? Boleh. Okay. Steel alloy is mainly used in construction bridge and buildings due to its high tensile strength. Explain why steel is used to in term in atomic arrangement. Kenapa digunakan? Okay, dalam susunan atomnya. Okay, kat sini kamu cakaplah mengenai susunan alloy. Okay, dekat sini kamu cakap tentang susunan alloy. So, kamu cakaplah. Yang pertama, size of atom. Size of atom in a. Yang pertama adalah kamu cakap size of atom at steel not apa, same size ke not? So not same size, dia sama, size dia tidak sama. Ini baru satu markah. Okay, markah yang kedua, apa yang kamu nak cakap? Kamu cakap susunan dalam alloy. Okay, lepas tu kamu cakap arrangement of atom not orderly, ataupun it will be the forged atom will disrupt the orderly arrangement in a pure metal. Okay, ataupun kamu cakap arrangement of atom in steel. Arrangement of atom in steel. Kamu nak cakap tentang dia will disrupt, akan terganggu. Okay, ataupun kamu nak cakap not orderly arrangement pun boleh. Okay, ini markah yang kedua. Okay, markah yang ketiga. Apa markah yang ketiga? Okay, markah yang ketiga kamu cakap, okay, bila daya dikenakan. Okay, so dia susah untuk it not easily to slide over each other. Okay, when force is applied.
Allah Akbar. When force is applied, dikenakan, maka when force is applied, it difficult to atom, it difficult to atom slide over each other. Okay. State the name of alloy. Okay, yang ini nak Tusha. Tusha okay, Tusha. Okay, you. Okay, berapa markah Tusha dapat? Okay, yang ini satu markah. Okay, ada tak? Not same size. Ataupun kamu cakap lepas tu arrangement of atom, it will be disrupt ataupun not orderly arrangement. Okay, when force is applied, the difficult to atom slide over each other. So, tiga markah dekat sini. Okay, next. State the name of alloy form if chromium is added to steel ball, steel alloy. So, namanya apa dia tu, Syah? Stainless steel. Stainless steel. So, dia akan jadi stainless steel. Okay. Stainless steel. Saya kena tulis lagi cantik lah. Okay. So, markah untuk soalan nombor satu. Berapa dapat markahnya? Ama, daripada 9 markah? 9. Nabil? 8. 8. Nabil salah yang mana, Nabil? Tu, yang when force apply tu saya tak tulis. When force apply, kamu tulis apa? Saya tulis yang size of atom, not same. Lepas tu, arrangement of atom, not orderly tu je. Oh, kalau Nabil nanti lain kali kalau ada 3 markah, maksudnya ada 3 point nama Nabil lah. Okay, so Rishi, 9. 9 you. Good. Okay, so kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Okay, soalan yang seterusnya adalah mengenai, alamak senang kan ni. So, diagram 2 show the electron arrangement, state the name of Y. Okay, so nak warna apa ya? Rishi nak warna apa Rishi? Warna pink lah Rishi. Okay, cantik kan pen saya? Cantik kan pen saya kan? Baru beli ni, 200 pun mahal tak? Nak ajar kimia first next one punya pasal. Cakaplah terharu, cakaplah terharu. Terharu. Adai. State the name of Y. So, Y tu apa Nabil? Y tu apa Nabil? Electron shell. Electron shell. Pandai Nabil. Nabil dah pandai lah sekarang ni. Kalau Nabil hantar essay, mesti Nabil, saya nak tengok kepandaian Nabil jadi A+. Nabil. Tapi kan Nabil kak, saya sedih tau. Bila saya tanya bio, Nabil masuk. Bila tanya fizik, Nabil masuk. Sedih lah macam ni. Kimia tak nak masuk, tak nak hantar kerja. Kau orang ni takut dengan Cikgu Faizah eh? Dengan Cikgu Ziana tak takut? Yelah Cikgu Ziana ni baik benar. Nanti Cikgu Ziana jadi garang kah? Okay, state the name of subatomic particle inside the nucleus. So, dalam nucleus kita ada dua je. That is a proton and neutron. Okay. State the electron arrangement of X. So, dekat sini tengok balik. So, first shell 2. Second shell is 6. So, pastikan dekat sini 2.6. Jangan buat koma. Jangan buat koma, jangan buat titik bertindih. Okay? So, 2.6. Okay? Element X has the boiling point negative 183. Predict the physical state of X at room temperature. So, bila dia kata boiling, apa maksud boiling? Boiling maksudnya daripada liquid dia menjadi gas. Daripada liquid dia menjadi gas. So, kamu lukislah. Dia punya arrangement. So, kat sini maksudnya dia daripada sini, pergi sini, pergi sini. Okay, 183 adalah 183 negatif pula tu. Adalah dia dalam keadaan boiling. Okay, negatif. So, salah saya punya ni. Negatif maksudnya kat bawah lah. Dia punya ni, dia tak payah. Okay. Maksudnya dekat sini. So, kita padam bagi dia negatif. Kita padam bagi dia negatif. Cikgu lukis hati-hati cikgu. Bola pembaris. Oh, ada pembaris lah Rishi. Oh, ada pembaris.
Ayah Aishi. Tak kasi screen you. Lambat aku. Lambat Aishi macam ini kalau guna pembaris. Aduh, cikgu kena pandaikan sikit melukis ni. Okay, negatif. So, maksudnya dia daripada liquid, dia menjadi gas. So, kat sini dia jadi liquid gas. So, room temperature pada suhu 26-27. Okay, so that is a... Mestilah dia dalam bawah lagi ke atas lagi. So, mesti atas. So, 30 di atas. So, maksudnya dia mesti dalam keadaan gas. Bro? Ya? Yeah. Yang soalan A3 tu, ditanya arrangement of ion X. Ion, terima kasih Tusha. Asyik baik ada Tusha. So, arrangement of ion bukan atom. So, saya kat sini salah. Terima kasih. So, apa jawapannya Rishi? Rishi, dengar je. Tak nak pembetulkan cikgu punya. Rishi, ion X. Dia receive ke dia donate elektron? Cikgu, ion X donate kan cikgu? Donate? Yang di atas ni, dia sudah jadi, dia sudah receive. Dia adalah atom. Dia adalah atom. Dia belum lagi dalam keadaan ion. So, dalam keadaan ion ni apa? Dia punya atom adalah 2.6. So, kat sini, tendency to donate or tendency to receive? Tendency to receive, kan? Receive. So, dia akan receive berapa banyak? 2. 2. So, dia jadi 2 lah. Pan. Ah. Maksudnya, simbol ion ni apa? X? 2? X. Positif ke negatif? Positif juga. Positif? Sure. Yes, tapi dia menerima, dia bukan menerima kan cikgu kata. Kalau menerima baru dia dapat pahala. Oh, menerima. So menerima dia adalah negatif. X 2 minus. Okay. So B adalah gas. Terima kasih. Ya. Y donate kan cikgu? Y adalah donate. Y donate, lepas tu X receive kan? Y donate, X receive. Mana X? Mana Y? Y tu number share. Y tu adalah electron share. X tu untuk nama ion dia, nama substance dia adalah X. Nama dia X. Macam Rishi. Nama Rishi apa? R. So R itu minus. Contohnya lah. Okay. Kemudian, okay, faham ke kat situ anak-anak semua? So jawapannya adalah gas. Okay, kita pergi kepada yang gas tu, faham kan? Okay, faham ya? Pastikan kamu faham. Sebab dia kata kalau dia dah dalam bentuk gas pun negatif 83, maksudnya dalam suhu lebih kurang 30-27 tu adalah gas juga. Okay, based on kinetic theory, describe the arrangement of movement of particle element X at room temperature. So, maksudnya dalam bentuk gas. Okay, bila dalam bentuk gas, maksudnya bagaimana dengan arrangement dia? So, arrangement dia adalah jauh ke dekat? Jauh. So, jauh far apart. Far apart between each other. Far apart from each other. Far apart from each other. Movement. Okay, movement. Dia laju ke dia perlahan? Laju. Dia laju. So, move randomly and faster. Perimeter tu apa ibu? Perimeter? Perimeter. Perimeter. P-E-W-T-E-R. Pewter? Pewter tu apa? Pewter tu alloy. Alloy? Ya, sebab tadi saya rujuk buku ibu. So, ni dia beritahu pewter tu lebih strong daripada pewting. Pewting? Pewter tu. Pewter. Dia cakap. P-E-W-T-E-R lebih strong dari? Pyodin? Apa tu? Pyodin, cikgu tin. Pyodin. Yelah, sebab pewter ni adalah alloy. Tin ni adalah pure metal. Pure metal. Pewter tu dekat mana tu? Pewter ni buat ni kan? Jambatan. Dia kan ke? Itu cuba search. Pewter ni bukan buat apa ya? Tusha? Pewter buat apa Tusha? Alatan muzik? Bukan? Macam kan dalam bab 9 tingkatan. Dia cakap souvenir, cikgu. Souvenir.
nanti saya akan... Genius, lepas tu art objects. Nanti jangan lupa bagi saya pewter, ya, Rishi? Apa? Jangan bagi, boleh, jangan boleh, lupa boleh, bagi boleh, saya pewter. Terima kasih. Boleh, kalau boleh, kau pergi overseas kan, kau jangan lupa Cikgu Ziana. Cikgu Ziana okay, dia suka magnetic flash tu. Jangan lupa beli tau. Cuma kot-kot kalau kau pergi USA ke, kau pergi UK ke, ya tak? Kau kan dah kaya tahun nanti akan datang. Lepas tu kahwinlah pula dengan wanita yang cantik, menawan. Yalah, yalah. Okay, determine the number of neutron in Q. So, Q dekat sini. Okay, neutron dekat sini adalah, okay, kamu pergi ke Q. So, 35, 35 minus nucleon minus proton. So, 35 minus 17 berapa? 18. So, 18. So, state Y, atom Q and R has the same chemical properties. Okay, kenapa Q dan R mempunyai same properties? Because the number same of... Same proton number but different nuclear number. Chemical properties, Rishi. Chemical properties. Apa maksud chemical properties? Chemical properties. Chemical properties maksudnya bagaimana dia bertindak balas. Contohnya kalau dia bertindak balas, contohnya dia dengan oksigen, dia mesti akan dapat carbon dioxide dengan water. Kalau dia tindak balas dengan klorin, mesti dia akan dapat klorin. Kalau dia bertindak balas dengan asid, mesti dia akan dapat benda yang sama, lebih kurang sifat yang sama. Itu namanya chemical properties. So kalau nak tahu, okay, pergi kepada Q dengan R. Q dengan R dia punya proton number ni sama. So bila sama, cuba kamu susun, dia adalah 2x7. Dua-dua ni 2x7. So maksudnya Q and NR, atom Q and R have same apa tu? Valence electron. Kenapa cikgu kata valence electron? Okay, valence electron ini yang menunjukkan warna biru lah. Dia ambil warna lain sikit. Wah, warna orange. Okay, valence elektron ini yang menunjukkan okay, bagaimana dia bertindak balas. Elektron sahaja bertindak balas. Bila yang ini, yang depan ni, 2X ni, dia tak akan bertindak balas sebab dia dah oktet. Yang akan bertindak balas adalah elektron valence sahaja. So, kamu cakap atom Q and R have same valence elektron that are berapa? 7. 7 valence elektron. Dah, itu sahaja. Sebab satu markah je pun. So, ingat ya, kalau untuk reactivity ataupun chemical properties, that's mean reaction, dia mesti akan dia mesti adalah valence electron. Okay, pergi kepada soalan nombor 3. Nabil, Nabil nak tuition dengan Cikgu Zainal tak, Nabil? Pasti dapat A+. Boleh. InsyaAllah. Bila Nabil nak mula, Nabil? Kau kena kalahkan si Tushan Adan ni. Tushan Adan dia hari-hari je hantar kat saya tu dia punya kertas. Kamu nak kan? Nak dapat kan? Nak jumpa dengan mak lah je. Saya punya kertas bila boleh ambil cikgu? Ya Allah, aku kata aku dah letak dah kertas kau. Kata semalam cikgu dah letak dengan Tusha punya kertas. Tusha dah ambil kertas sebelum Tusha? Sudah cikgu. Haa, Tusha ada nampak Rishi punya kertas kan? Ready. Cikgu dah mesej Tusha. Sebelum pergi tuition. Oh, kau pergi tuition. Kau mana lagi tuition dengan mesin sugar? Tak, tuition ni admit. Oh, ni admit. On dia tak ada buat Google Meet ke? Dia berdatang ke sana lah. Murid bukan banyak sangat, cikgu sikit je. Oh, tuition pun tuition. Tuition juga dengan mesin sugar. Hari ni admit dulu. Oh, admit samalah kelas. Saya dengan tuition sama dulu. Mrs. Suka dia tengah tuition bahagian apa ya? Dia Google Meet. Dia Google Meet. Dia sedang buat latihan yang mana? Dia tengah bincang kertas negeri. Negeri. So, kamu dah bincang dia lah? Dia pilih negeri-negeri yang tertentu juga. Tapi kita dah siap juga kertas tu. So bolehlah kertas tunjuk kehebatan kamu kan? Dekat depan awet-awet yang lain kan? Tak ada. Okay, apparatus formula of metal X oxide can be determined by using the apparatus setup. Okay, diagram that is a 100 cm³ of hydrochloric acid is react with the excess zinc powder to produce gas needed for the reaction in the
combustion tube. So, nampak dia ada hydrochloric acid and zinc powder. So, dia akan bakar logam X pula. Okay, kenapa kena ada ni? Okay. State the empirical, the meaning of empirical formula. So, kita pergi kepada Nabil. Nabil, empirical formula is? Empirical formula the similar ratio of atom in element in a compound. Itu hafal ke baca? Hafal ke baca? Hafal. Hafal bagus. So, simplest ratio of atom for each element in a compound. Ini kan Nabil. Kamu kan Nabil. Kalau kamu ni tak payah dah tengok dah Nabil. Mesti kamu dah boleh tulis kan Nabil kan? Hmm. Ha, kamu dah boleh dah teror lah ni. Okay. Satu je saya minta. Jangan tinggal jawab. Okay. Bila kamu tinggal jawab, itu akan terjadinya markah kekurangan. Okay. State one stable metal oxide can be used in this apparatus. So, metal oxide apa yang sesuai kamu letakkan dekat X. Logam X. Okay. What the... Wah, apa benda pula lah. Aziz! Aduh. Sakit telinga tu. Kenapa? Begitulah anak-anak. Itu pun dah dua anak saya hantar ke tadika. Ha, ini tinggal dua je pun. Okay, so yang ini untuk cara empirical formula kan? So, kalau kaedah empirical formula yang kaedah ini, dia mesti ada metal less reaktif. Okay, metal yang kurang reaktif. So, metal yang kurang reaktif daripada hydrogen. So, kamu namakan, contohnya saya nak namakan copper. So, di sini dia adalah copper oxide. Okay, contoh copper oxide. Kalau kata CuO boleh tak you? Boleh, CuO. Sebab dia tak kata nama dia nak. Kalau dia kata nama, salahlah kamu ya. So, namakan. Okay, next question. Copper oxide. Okay, ataupun buatkan formula. Skrin tak nampak, Igu. Skrin tak nampak. Astaghfirullahaladzim lah. Sekarang nampak. Sekarang nampak. Biasalah tu. Okay, pergi kepada nombor 2. The gas emit at point A is test used like wooden splinter. Why did we do this procedure? Kenapa kita kena test gas hidrogen tu? Kenapa? Untuk pastikan. Hear the pop sound eh. Yelah, pop sound tu untuk hydrogen gas. Untuk pastikan apa? Kenapa kita kena test lead wooden splinter tu? Untuk to, pastikan. To ensure the presence of hydrogen gas. To ensure? To ensure? The presence of hydrogen gas. No, to ensure the oxygen gas has been removed. Kita tak nak oxygen. Kita nak hydrogen. Okay. To ensure oxygen gas is remove. So, kalau kamu dapat uji light wooden splinter ni, maksudnya gas oksigen dah tak ada. Yang ada adalah gas hydrogen. State the name of gas release when hydrochloric acid. State the name. Hydrogen. So, bila dia kata nama, so dekat sini kena hati-hati ya, Rishi. So, hydrogen gas. Okay. So, kalau dia hydrogen je boleh kan? Boleh. Sebab atas ni dia dah letak gas. Okay, kalau boleh letaklah gas. Nama contohnya Rishi Dave. Rishi je tu dia. Dave tak ada. Sian dia. Namakan budak yang nama Dave kat dalam kelas. Rishi Dave. Begitu. Okay. The meaning of metal X oxide produced in reading determine the empirical formula of metal oxide. Okay. Kalau begini, kita kena buat apa dulu, Amar? Kena cari mass dulu je. Okay. Kita pergi cari mass. Alamak, apa buruk sangat ni, Komo? Mula-mula kita kena buatkan dia punya table. So, table. Dalam table tu kena ada apa? So, dalam table tu. So, table cantik-cantik. Buat table cantik-cantik. Okay. So, kita ada 2-3 compartment. Dekat sini kita nak uji adalah metal dia apa dengan oksigen. So, metal yang pertama adalah buat. Okay, anak murid saya mesti, kalau empirical formula, mesti buatkan table. Ha, jangan tertinggal table. So, pertama, mass of metal. So, mass of metal, kamu nak dapat mass of metal. Dekat sini, yang ini 5.32
2-8 metal, okay, yang combustion tube mostinated metal act tolakkan dengan yang atas sekali. So 5.328 minus 5.328 minus 4.56. Okay, untuk oksigen pula, oksigen yang metal act oxide 5.520 minus 5.328. Okay, so berapa dapat yang ini? Okay, pastikan kamu punya betul. Okay, kemudian pergi kepada next. Okay, lepas mass kita dapatkan mole. Okay, tolong ya buat dalam bentuk jadual. Kenapa cikgu suruh buat dalam bentuk jadual? Supaya pemeriksa dia tak keliru. Dia senang untuk nak tanda. So, bila pemeriksa senang untuk tanda, senanglah untuk kamu dapatkan markah. Okay, yang ini dia punya jawapannya adalah berapa ya Nabil? So, 0.76. Betul ke? Betul. Okay. 0.768. Yang ini? 0.192. So, two. Nak dapatkan mole macam mana? So, number of mass. Okay, number of mass kita. 0.768 divide with the metal X is 64. So, berapa number of mole? So, yang ini 0.192 divide with the 16. Okay. So, dekat sini dah siap. So, dapatkan number of mole. Berapa Rishi sini, Rishi? Apa cikgu? Berapa number of mole of metal? 0.012. Ini pun 0.012, betul? Betul, cikgu. Okey, betul. Okey, okay. Lepas tu kita nak dapatkan dia punya ratio. So, tulislah ratio 1:1. Jangan ambil amar, ingat amar, jangan buat dalam bentuk tulisan sahaja. Buat dalam bentuk jadual. So, ini adalah 1. So, 0.012 bahagi 0.012 sama dengan 1. So, metal of X. X oxide adalah XO. XO. Tulislah dekat sini. So, kamu tulis dekat sini. Metal empirical formula. Empirical formula. Okay, so XO. So, 4 markah. Mana kamu dapat 4 markah dekat sini? Okay, cuba kamu tengok. Apakah 4 markah yang kamu dapat? Okay, 4 markah itu adalah yang pertama, number of mass 1 mark, number of mole 1 mark, the ratio 1 mark and the empirical formula 1 mark. So, 4 mark here. Sebab tu cikgu kata jangan tinggalkan jawab soalan. Okay, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Okay, soalan seterusnya, a student replace the metal oxide metal white oxide. He observed that there was no reaction at all when metal oxide is heated. Suggest metal white oxide, give a reason. So, apakah metal yang tidak boleh bertindak balas kat dalam tu? So, kamu bagilah apa metal. So, tadi saya sebut this technique of the to find the empirical formula is for the less reactive metal. So, kamu bagi satu contoh. Kalau dia more reactive metal, maksudnya dia tidak boleh bertindak balas, no reaction. So, bagilah apa-apa yang more reactive than the hydrogen. So, contohnya saya nak bagi magnesium. Saya nak magnesium oxide. Okay. Why? Because magnesium more reactive. More reactive metal. Because magnesium is more reactive metal than hydrogen. Okay, mesti yang di atas hydrogen. Amma, kalau metal dia tak tulis than hydrogen, boleh tak, Amma? Boleh tak, Ma? Because kamu tulis because magnesium more reactive. Kamu tak cakap dan hydrogen. Boleh, Ma? Tak boleh.
Tak boleh. Betul, Ma. Tak boleh. So, mesti kena ada metal dan hydrogen. So, cuba kira markah untuk soalan yang ini. Adakah kamu dapat 10 markah? Cikgu. Ya. Yeah. Kalau nak tulis tadi, salah air. Saya maafkanlah kali ni. Lepas ni, kena tulis, ya? Boleh? Ha, tulis dan hydrogen. Apa-apa pun, mesti ada dan hydrogen. Okay. So, jom kita baca balik apa reactivity method. Kalau nak cari makan Ali, Zainal. Cuba tu kalau nak cari Mati boleh tak? Kalau nak cari Martin. Mati. Mati tu apa? Apa-apalah, asalkan kamu hafal. Maknanya dia, Ali, Zainal, Fera suka pergi curi anggur Australia. Okey. Arab. Anggur Arab. Okey, Tusha, mana kedudukan hidrogen, Tusha? Apa itu? Kedudukan hidrogen di mana? Bawah zinc. Bawah zinc. So, di antara iron. Satu iron. Lagi, mana kedudukan karbon? Aluminium dengan zinc. Aluminium dengan zinc. So, di sini karbon. So, di sini, okay, yang ini ingat tak? Okay, chapter yang ini, okay, Aman, Abel. Okay, yang ini adalah untuk bab 3. Okay, chapter 3 yang tentang oxidation reduction. Okay, ingat tak yang kita cakap tentang yang ini, metal ini boleh displace karbon. Karbon boleh displace metal ini daripada metal oxide dia. Inilah babnya. So, kena ingat. Macam mana kita nak ingat? Cuba-cuba bagi idea bagaimana kamu nak ingat karbon tu di antara aluminium dengan zinc. Hidrogen tu antara zinc dengan iron. Okay, contohnya kan kalau chapter yang ini, soalan yang ke atas tadi, contohnya dia namakan dia adalah iron. Saya contohnya kamu namakan iron oxide. So, dah salah sebab iron oxide adalah di bawah hidrogen. Okay. So, pergi kepada soalan yang seterusnya. Okay, soalan ni 10 markah. Betul lah? Dapat 10 markah tak? 9? 8? Okay, dapat. Good. Okay. Which period are the element place? Which element? Two. Which period? Two. That is a... Two. Siapa kata two tu? Saya, Rishi. Rishi. Mana kau dapat two, Rishi? Cikgu, predictable dah, cikgu. Predictable? Ya, confident. Kau tengok kat dalam ni, Syih. Saya nak menamakan kamu. Okay, berapa shell kat sini, Syih? Satu, dua, tiga. Period for the number of shell. Kamu salah, Syih. That is a period three. Okay. Saya ingat ni, cikgu, yang apa? Apa? Group. So, ini adalah period three. Kumpulan. Pula kumpulan dia berbeza. Ini kumpulan 1, ini kumpulan 2, ini kumpulan 3 dan ini kumpulan 17, ini kumpulan 16, ini kumpulan 15. Mana boleh? Okay, number of period mesti number of shell. Untuk group, number of valence electron. State the element that form amphoteric. Ama, apa maksud amphoteric, Ama? Tu. Dia jadi apa, Ma? Boleh. Piawai. Dia ada sifat asid, dia ada sifat base. Dia ada sifat asid dan dia ada sifat base. So, mana satu? Yang ada sifat asid, yang ada sifat base. That is a? Al. Aluminium. Okay, aluminium. So, pergi kepada explain. Elemen kan juga? Elemen boleh Al boleh? Boleh. State the element. Boleh? Al. Explain why the electronegativity increase across the period from the left to right. Okay, Nabil, apa maksud electronegativity? The tendency of donating the tendency of atom to donate ke receive? Contohnya macam kumpulan 17. Itu negatif. So, maksudnya dia tendency to receive. Receive electron to become the negative ion. Okay, dia akan jadi negative ion lah. So, explain kenapa dia kata electronegativity increase across the period. Yang dekat sini, yang pertama dia ada 3 markah. Oh. 3 markah jangan tinggal ya. Okay, yang pertama kamu cakap tentang size dia. So, size atom semakin besar ke semakin kecil? So, size atom semakin? Kecil. Okay, size atom become more smaller.
size atom becomes smaller? Smaller. Dia akan semakin kecil. Size atom akan semakin kecil. Lepas tu kamu nak cakap apa? Force attraction. Okay, antara siapa? Force attraction between atom. Nucleus. Force. Nucleus. Force attraction between nucleus and electron. Dia akan jadi stronger ke weaker? Dia akan jadi semakin strong. Bila kamu cakap tentang force attraction, so ada keupayaan dia untuk menarik elektron semakin senang. Become stronger. To attract it easier, electron to air. It easier for atom to attract. To easier for electron ke to easier for atom? Atom. Kenapa tak ada jalan? Electron. Okay, jap. Nak padam. Saya baru je lagi beli tablet ni. Bila baru beli, saya jadi macam budak tadi kau, kau tahu. Beli tablet baru? Tablet baru. Tak, tablet ni dia macam whiteboard. Drawing tablet. Nabil tahu tak, Nabil? Nabil tahu. Dia macam, apa kau boleh lukis? Kalau mesti ada yang kau suka, Nabil. Baik kau beli satu. Sebab dia boleh lukis-lukis, boleh warna-warna. Saya suka jugalah sebabnya bolehlah lukis nanti kita akan belajar, kita tak payah jawab soalan, kita belajar pula lepas ni. Bosanlah nak jawab soalan je, tidak? Betul ke Nabil? Bosan cikgu ni, Acik minta kerja kat saya. Acik minta kerja, tu lah jawab pula cikgu. Okay, kamu nak belajar buat apa Nabil? Buat apa? Rock chemistry. Bab tiga? Oxidation and reduction, boleh? Jom nanti kita akan belajar oxidation and reduction lepas kita habis soalan yang ada ni lah. Boleh? Kira-kiranya boleh. Dalam saya, baru ni saya minat buat bab 9 form 4 dengan bab 5 form 5. Senang kan? Chapter 9 yang kamu kata tu kamu macam susah. Interesting. Yang Tusha kata susah tu. Tusha, susah dah bab 9 Tusha? Cikgu? Bab 9 dah susah ke? Rishi kata dah okey, dia dah senang dah bab 9. Cikgu, hari saya asyik pun saya banyak buat ni kan cikgu? Ya, betul. Bab 5 dan 4 kan? Tengok, dapat markah banyak. Tu tiru buku ke tak tiru buku? Ada yang rujuk buku cikgu. So, nanti kita akan senaraikan. Okay, contohnya kan, amal lemah bab apa? Okay. So, Rishi akan, okay, kita ambil sekarang lah data. Okay, amal. Bab apa yang kamu nak lagi sunok? Ada yang kamu masih lagi lemah. Contohnya kamu sunok lemah apa? Nak amal? Bab salt. Adakah semua orang lemah bab salt? Saya. Ya kan? So kemasan orang lemah bab salt. So kita akan pergi ke bab salt. Okay, bukan amal sahaja, semualah. So kat sini saya tulis semua. So apa lagi babnya? Macam Nabil tadi dia nak oxidation reduction. So salt. Oxidation dengan reduction. Okay, lagi. Bab apa? Electrochemistry. Electrochemistry. Bukan cikgu dah ajar dari tu. Elektrokimia. Boleh? So, nanti. Introduction to chemistry. Cikgu, carbon bond tu cikgu yang ethane. Carbon compound. Itu. Boleh? So, carbon compound. Macam semua je koma nak kena belajar balik. Cikgu. Ya. Yeah. Cikgu. Bab 1 form 4 cikgu, introduction to chemistry. Nak kena tumbuk. Memang tak masuk dah. Okay, so nanti untuk naik yang macam minggu lepas, macam semalam kami meeting, pengetua pun dia bagi tahu kamu ni macam umpama tumpangan dekat sekolah. Faham tak? Kamu nanti kamu macam orang tumpangan. Macam masyarakat disisihkan. Disisihkan. Bapak. Okay. Kiranya macam tumpangan sahaja dekat sekolah tu. So. Macam itulah. Tapi memang cikgu kena jaga korang jugalah maksudnya. So, daripada situ.
So habis tu tahun depan kita belajar kat mana juga rokol. Ah, kita nak belajar kat mana? Ensign Bali. Rokol, rokol. Trigger Cafe. Secret recipe lah. Cikgu bawa. Cikgu belanja ya? Cikgu belanja. Boleh belanja. Tak, dapatkan kimia A plus dulu. Baru cikgu pergi belanja. Ya, Nabil lah. Nabil A plus ya, Nabil. Amar. Okay. So, Amar, Nabil. Okay, Rishi tadi, Tusha. Okay, bab ini. Tusha, bab mana lagi Tusha? Tusha ada tak bab yang tak bagi? Okay, boleh. Bab 9. Bab 9? Itu si Rishi dah pandai. Mesti Rishi boleh ajar. Cikgu, rujuk boleh ke? Okay, boleh, boleh. Nanti, kita lepas kita habis. Okay, lepas ni kita akan ambil nak apa? Johor ke Perak Tengah? Minggu depan. Perak Tengah. Last, minggu depan. Perak Tengah. Perak Tengah dia lebih kurang soalan macam kita. Okay, pergi kepada Perak Tengah. So, minggu depannya Johor set 1, minggu depan Johor set 2. Lepas tu baru kita belajar. Boleh? Sebulan korang? Ya Allah. Tak apalah. Cikgu Ziana tak ada cuti, tak apa. Cikgu Ziana tak ada cuti demi Nabil, demi Amar, demi Rishi, demi lah Tinesh. Sin Hong tak ada datang-datang bersama sekarang. Okay, which compound will not be conduct electricity? So, mana satu compound yang boleh conduct electricity? So, compound X ke compound Y? Macam mana nak tahu ni? Compound X ke compound Y? X. Mana X. Kamu tahu compound X? X. Ada sodium. Dekat sini dia kata will not be able to conduct electricity. Not able ni compound Y. So compound Y, kenapa compound Y? Because? Ada carbon. Ada carbon. So write the chemical equation in reaction. So Nabil, Y? Macam mana dapatkan Cl. Y? C. Cl. C, aku nak C dulu. Okay boleh. C tambah? Cl. Cl apa? Cl boleh duit seseorang tak Nabil? Tuh, pandai. So dia akan jadi? CCl. CCl. 4. Tetrachloromethane. Sebab tu dah tak sini. Ni organic solvent eh. Ni organic solvent. Okay, that is a tetrachloromethane. Okay, draw the electron arrangement for compound that has high melting point and boiling point. Electron arrangement, diagram for a compound has. So, bila high melting point and boiling point, maksudnya dia tak cannot conduct electricity. So, that's mean that is a ionic compound. So, draw the electron arrangement. Bagaimana kamu nak lukiskan? So, lukis sahaja. Kamu tengok apa bahan yang dia bagi tadi. Dia. Ionic compound boleh conduct electricity kan? Ya, yeah, betul. Bila dia kata high melting and boiling point. Ke bila high melting and boiling point. So, that mean is a ionic compound. So, CCl4 tadi adalah covalent. Yang ini adalah covalent. So, dia tidak boleh conduct electricity. So, tadi antara sodium dengan chlorine. So, sodium, kamu lukislah. Kamu lukis tercantik. Okay, sodium dia akan donate satu elektron. Okay, sodium. Na. Okay. 2, 8. Dia dah jadi oktet. So, bila dia jadi oktet, dia 2, 8. Kamu jangan lupa buatkan kurungan dia. Okay, buatkan kurungan dia sebab dia sudah oktet. So, kurangan. Dia derma ke dia menerima? Dia derma. Dia derma satu elektron. So, satu lagi kamu buat untuk klorin. Klorin 2, 8, 7. So, dia akan menerima satu. So, klorin 2, 8. So, maksudnya dekat sini, kalau boleh, kalau dia ini adalah cross, so ini pun kamu buat cross ya. Tak payah kamu buat dot-dot. Sebabnya saya risau nanti apa yang kamu pindahkan itu tersalah. Kita manusia boleh buat kesilapan. Okay, pergi kepada sini, dia akan menerima elektron. So, menerima berapa elektron? Dia akan menerima satu elektron. So, maksudnya adalah NaCl. So, jawapan dia adalah NaCl. Okay, dekat sini kenapa dia dua markah? Okay, sebab yang pertama, kamu punya simbol ini kena betul. Kemudian, nombor bilangan elektron kamu dan charge ini pun kena betul. Baru kamu dapat dua ya, Nabil? Boleh, Nabil? Boleh. Good. Okay, sini 10 markah. Time notice kena guna pensil kan, you? Kalau guna pensil salah kan? Boleh, pen boleh, pensel boleh. Yang ini boleh. Tapi yang ini nak lukiskan takut fill up nanti. Lukisan tak apa.
lukisan tak apa pakai pensel. Tapi cuba macam yang tulisan macam ni, jangan pakai pensel. Amma suka sangat pakai pensel. Dalam esei pun dia pakai pensel. Ha, Amma? Saya tanda Amma punya esei yang baru minggu lepas dia, dia bagi. Ha, Amma yang bagi apa, Kelantan ke? Kelantan kot. Kelantan yang dalam plastik. Ayah kamu letak dalam plastik. Cantik plastik ayah kamu letak dalam Amma. Kelantan ke? Ha, yang itu. Ha, itu. Tulisan dah lah. Kecil. Pakai pensel. Tak siap pula tu. Masya Allah, Amma. Itu kan, Ma. Kalau kahwin kan. Kahwin tengah-tengah jalan sampai-sampai ni akad nikah. Kejap-kejap Tok Kadi. Kejap-kejap Tok Kadi. Saya rasa macam saya tak nak pula nikah dengan dia. Ha, udah. Ha, macam itulah. Aku terima nikahnya. Tok Kadi. Saya tak nanti nak ke nikah. Ha, Amma. Jangan gitu lah, Ma. Nanti-nanti kan tiba-tiba kahwin tak jadi, Ma. Haa, bayangkan, Ma. Okay, kemudian kita tengok kepada soalan yang ini. Soalan yang ini 50 cm3 or 0.1 sodium thiosulfate solution excess sulfuric acid. Use the reaction is carried out at room temperature. So this is sodium thiosulfate. What is the color? Alamak, selalu sangat. Tahu, you. Ha. Hijau. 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 Haa. Okay, that is a yellow. Hijau tu cikgu sugang kau yang ajar. Aku tak tahu. Kemudian kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Okay, pergi kepada soalan yang seterusnya. Dia minta mass. Okay, bila dia minta mass maksudnya. Oh, lama kecil pula. Okay, kita pergi kepada dia punya apa maklumat yang dia bagi. Maklumat yang dia bagi adalah. Okay, kamu tengok kat sini. Maklumat yang dia bagi adalah volume. Okay, so kat sini adalah volume. So, this is a volume. Okay, so this is a molarity, Mak. So, kalau ada M besar, ada V besar. So, maksudnya formula untuk dapatkan mol macam mana, Mak? N sama dengan? N sama dengan MV over 1000. Okay. So, N over 1000. So, yang kaitan kamu cari tadi apa? Number of mol. Siapa? Number of mol siapa? Sodium thiosulfate. Sodium thiosulfate Na2S2O3. So, Na2S2O3. N equal to MV over 1000. So, M dia berapa? 0.50 dengan 0.1. So, 50 times 0.1 divide with the 1000. So, kamu akan dapat sini 0.01 kan? 0.01 mol. Okay, kemudian kamu tengok dia punya tindak balas. Okay, dia nak ini, dia nak sulfur. Antara ini dan ini je. Ingat ya, jangan tinggal lagi. Saya dah ajar step by step. Okay, yang ini maklumat yang dibagi. Maklumat yang dibagi ni, pertama carikan number of mol dulu. Okay, number of mol, so maksudnya 1 mol of sodium thiosulfate will produce 1 mol of sulfur. If 0.01 of sodium thiosulfate will produce 0.01 sulfur. Okay, buatkan ratio dia. Okay, kemudian dah. Okay, kemudian dapatkan dia punya ratio. So, ratio dia adalah tadi kamu cakap, kamu tulislah, nanti tulis ya. S2O3 dengan sulfur. So, sini 1 di sebelah 1. Sini adalah 0.01, 0.01. Nanti dalam exam jangan buat macam itu pula, ayah, Mak. Nabil, jangan buat macam itu. So, buat dalam bentuk ayat. So, next, dia last kali dia nak mass of sulfur. So, mass of sulfur daripada number of mole time with the molar mass. So, kamu akan dapat 0. Berapa, Nabil? 0.3. Dapat 0.31. 0.32 mesti ada unit. Ha? Tiba-tiba Nabil, tiba-tiba kan Nabil tak tulis unit. Betul ke salah, Nabil? Salah. Jangan buat macam itu ya. So yang ratio ni ingat ya. Ratio ni buatkan dalam bentuk ayat panjang-panjang. Tapi cikgu 2 markah je tak apalah. Biarlah kerjalah banyak sikit. Okay, diagram 5.2 show a few changes. Okay, lepas tu dia kata apa ni? Dia nak sebut apa? So, dia kata tick for change will increase the rate of reaction. So, mana satu dia akan rate of reaction akan meningkat. So, yang initial dia bagi 50 cm³ 0.2. Dia pergi suhu bilik, room temperature. Yang ini
50.2 satu molar. Satu molar dia pakai 50. So yang mana satu akan meningkatkan increase the reactivity. So Nabil, jawapan Nabil? C tu apa answer cikgu? C tu B2. Itu. Yang atas tu. Oh. Eh, dia nak mass ke dia nak apa ni? Tak. B2. Oh, B2. Eh, cikgu tak bagi lagi eh. Tertinggal dia. The X mark this appears in 60 seconds. Oh, yang ini. Sorry. So, 60 seconds. So, jawapannya macam mana, Nabil? Rate of reaction. So, bahagikan dengan 16. So, berapa dia punya mass? Dia punya mass tadi berapa? So, mass kamu adalah 0.32. So, mana bahagikan dapat 0.02 eh? 0.02. GS negatif 1. Itu sahaja. GS negatif 1. 0.02. So, next. Yang mana yang akan increase rate of fraction? So, kamu tengok kepada sini. So, yang ini daripada suhu yang lagi tinggi. So, ini akan naik tindak balas. Yang ini pula dia pakai 50.4. So, dia punya concentration akan meningkat. Dia tambah. Okay. So, ini pun akan meningkat. Kalau yang ini dia pakai 50.1. Satu molar. The room temperature. Sama. Apa yang berbeza dia? Sama je kan? Cikgu, dia punya ini cikgu. Mol cikgu. Dia 0.4 tu 0.1 cikgu. Tak, yang nombor 3 ni. Nombor 4. Itu molariti cikgu. Oh, molariti. 0.1. So, dia akan makin berkurang dia punya concentration. So, dia tidak akan high rate of reaction. So, pangkah. So, dia nak. Itu saja. Dia tanda saja cikgu. Dia tanda. Oh, tanda tik je ialah. Baik. Okay. State the factor that affect the rate of reaction in one. Okay. Kamu cakap dia, faktor dia contohnya temperature. Okay, contoh cikgu saya nak buat, dia nak satu je. Tak payah. So, ataupun kamu jawab concentration. Cikgu, saya nak buat dua-dua boleh? Boleh. Tapi saya takut kena WCR. Kau tak satu, kamu cakap katalis. Ha, kan dah salah. Okay, explain how the rate of reaction increase using the collision theory. So, using collision theory dekat sini, kamu cakap tentang contoh kamu cakap tentang temperature. So, yang pertama, yang temperature mesti kamu cakap kinetic energy akan between particle increase. So, kemudian kamu cakap tentang frequency of collision. Cikgu, screen tak ada cikgu. Ada. Okay. Sekarang frequency or collision yang dekat sini kamu kena cakap between siapa? Between thiosulfate ion. Apa formula thiosulfate ion? S, tak payahlah formula ion, tulis thiosulfate. Hydrogen ion increase. So, baru kamu cakap tentang frequency effective collision yang dekat sini kamu cakap between particle boleh. Tapi yang frequency of collision jangan cakap between particle. Kamu cakap between apa ion? Sure. Jangan buat anak panah arrow macam saya pula ya. Higher ke decrease ke, okay. Number E, the gas released during the experiment is known to be acidic. Briefly describe to test verify whether the gas is acidic or not. So macam mana kita nak uji dia ada acid, sama ada dia acid atau tidak. Okay, tapi tadi yang tadi baru temperature tau. So, contohnya kamu jawab tentang concentration, saya baca je lah ya. Yang pertama, point yang pertama, number of hydrogen ion per unit molecule increase.
Lepas tu sambung yang bawah sama. Point nombor 2 dengan nombor 3 sama. Yang cuma yang point nombor 1 je. Number of hydrogen ion per unit molecule increase. Okay. So kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Okay. Bagaimana kamu nak uji acidic tadi? So kamu placekan blue litmus paper. Okay, dekat sini, okay, untuk ini kamu kena, okay, kalau apa-apa ya, untuk test of gas, okay, test of gas ke, test for confirmatory test for the anion ke, cation, kamu kena ada yang ini. Kamu kena ada POC, iaitu kamu ada procedure, tulis ya, O adalah observation, C adalah conclusion. Ingat. Mesti ada POC, procedure, observation dengan conclusion. Tapi cikgu dua markah je, tak apa, kita buat dia. Okay, selalu kalau macam ni dua markah dia hanya procedure dan observation saja. So yang ini kamu letakkan apa? Blue litmus paper. Okay, kita nak moist saja. Okay, moist blue litmus paper. Okay, moist blue litmus paper at the mass of the conical plus. Contoh, kalau kamu kata kamu uji dengan blue litmus paper, dia akan bertukarkan jadi merah. Itu tak lengkap ya. Okay, kalau untuk yang structure, mesti cakap prosedur dia kena panjang. Ada yang saya semak esay Tusha kot. Kena cakap, contohnya Tusha ke Rishi, mesti cakap tengok balik nanti. 2 cm³ contohnya of bromine water. Bromine water, mesti cakap. Bukan sahaja Rishi, tak silap saya lah Rishi. Rishi tak buat 2 cm³. Rishi kena cakap berapa sentimeter kub yang kamu masuk. Berapa volume yang kamu masuk. Kamu tak boleh cakap bromine water is added to the solution. Tak boleh. Kamu kena cakap, mesti kamu kena cakap dia punya berapa amount yang kamu masukkan. Okay. Ini baru prosedur. Untuk observation, okay, observation barulah kamu sebut blue litmus paper turn to red. Okay. Moist blue litmus paper turn to red. Okay, turn to red, confirm that is. So kita nak confirmkan apa ni guys? SO2. Okay, kita nak confirmkan dia acidic ke tidak. Okay, kalau dia nak uji mengenai sulfur dioxide gas sahaja, dia tak nak acidic ke alkali. So, bagaimana kita nak uji sulfur dioxide? Tusha Nadan? Saya nak uji SO2 saja Tusha. Macam mana? Apa test dia? Ingat lagi tak? Tusha? Tusha dah hilang lah korang. So, kamu kena tengok. Tusha, macam mana nak uji SO2? Gas, SO2. Gas. Haa. SO2 lah. Ada ke? Kita belajar tak? Bab 8. Ada. Ada kan? So, lain ni kena tengok balik untuk bab 8. Okay, contohnya macam kamu nak uji nitrogen dioxide. Nitrogen dioxide. Untuk uji nitrogen dioxide yang ada, apa namanya? Brown ring tu. Macam mana nak uji? Mesti, apa-apa ujian, testing, confirmatory test, mesti ada prosedur, observation dengan conclusion. Okay, kita pergi kepada soalan nombor 6. Okay, diagram 6 show the observation obtained when 0.5 molar lead nitrate is added to the 0.5 potassium chromate. Okay, K2CrO4. So, kat sini dia guna lead to nitrate. Okay, ini adalah bab garam. Okay, ini nak uji anion dia. Okay, state the chemical formula for lead to chromate 6. Mudah kau. Kalau tak hafal ni tak tahulah. So, that is a PbCrO4. PbCrO4. Okay, PbCrO4. Okay.
So, pergi kepada soalan yang seterusnya. Based on table 6, state the volume of potassium chromate needed to completely react. So, bagaimana dengan ini? Based on the volume. So, nak dapatkan volume dia, okay, mesti daripada gambar. So, daripada gambar, kamu tanya daripada bacaan sini, kamu, okay, bagaimana kamu nak dapat? Okay, start daripada dia punya height of precipitate ni mesti constant. Okay, kat mana dia start constant? Dekat pada volume dia adalah 5. So, kat sini jawapan dia adalah 5 cm³. Okay, kedua. Determine the number of mole, okay, of potassium chromate used. Okay, so nak dapatkan number of mole dekat sini, kamu dapatkan dia punya number of mole N equal to MV over 1000. So, nak dapat ini, so M dia, V dia berapa? 5. Okay, so the number of mole 5 kali 0.5 bagi 1000. So, kamu akan dapat bacaan dia adalah 0.025. Okay, kalau tak faham, bagi tahu ya. 0.025. Okay, mana dia dapat 5 yang tadi volume. Ini adalah molarity dia. Lead to nitrate used in this experiment. So, lead pula. Dia nak lead pula. So, lead pula. Okay, lead pula. Okay. Lead pula pun sama. Okay, B2, B3. Dia nak apa tadi? So, yang ini pun sama kan? Jawapan dia. So, sama lebih kurang, sama seperti di atas. Okay, sama seperti di atas. Okay. So, 5 kali 0.5. So, tak payahlah saya tulis. So, sama juga. So, yang ini. Construct the ion. 0.5 bagi 1000. Sama dengan 0.025. Okay, apa yang saya tak ada tadi? Unit dia tak ada. Mol, mesti tulis. Construct the ionic equation. So, ionic equation dia adalah, so, ini adalah antara lead. So, lead adalah Pb2+ tambah chromate ion. Okay, chromate ion adalah, chromate ion adalah ClO4-. So, baru kamu akan dapat PbCrO4. Lama juga kita bincang kali ni. Okay, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Okay, soalan yang seterusnya dia kata, okay. Okay, diagram 6.3 show a series of chemical reaction for salt X. Okay, salt X. Okay, when salt X is heated. Salt X, mana salt X? Oh, okay, salt X is heated. Gas Y turn lime water cloudy. So, dah dapulah. Gas Y ni adalah carbon dioxide sebab lime water jadi cloudy. And form solid Z. So, solid Z ni kita nak tahu apa dia. Okay, solid Z is brown solid. Ha, ingat tak? Hanya satu sahaja salt yang ada brown solid. Warna apa? That is a apa? Okay, dia adalah, dia adalah garam apa? So, lead lah kan? Okay, kemudian colorless P, dia pula dia kata brown solid turn yellow and when cool. So, bukan soalan ni ada pembetulan tak? Ya, ada pembetulan. Saya ada bagi errata kan? Apa errata yang saya bagi ya? Yang dia brown tertulis white. Brown solid turn to white. Tak, solid Z is white solid that turns yellow when cold. So, ini adalah white lah. Dia tulis zinc. Oh, dia tulis zinc. So, solid Z adalah zinc ya? Sebab white then turn yellow when cool. Okay, terima kasih Tusha ingatkan. Okay, both the solid Z and X can react with hydrochloric acid to form colorless solid solution P. So, identify the X, Y and Z. So, sekarang ni, so, X, Y dengan Z. So, Y tu dah tahulah. Jangan tinggalkan pula carbon dioxide. So, Z adalah zinc oxide. X adalah zinc karbonat. Betul ke Tusha? Betul. Okay.
Eh, rata ni saya bagi dekat bila ya? Dalam kertas soalan tu ada ya? Ada juga dalam grup. Dalam grup. Okey, errata ada saya bagi. Terima kasih, itu saya ingat kan. Saya pun tak ingat tentang errata tu. Okey, kemudian kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Chemically test an ion, solution P. So, apa solution P tu? Kita nak test apa? Kita nak test chloride. Okey. So, dekat sinilah kita gunakan, sebabnya di sini 3 markah. Dekat sini yang kita gunakan procedure, observation dan conclusion. Kalau dia ada 3 markah, maksudnya conclusion mesti kena ada. Ah, conclusion ni mesti ada. Okay, POC. So, apa yang pertama kena ada? Pour solution P into test tube. Okay, pour solution P. Pour solution P into test tube. Okay, ini baru prosedur. Apa observation kamu? Okay, observation, prosedur lagi sekali. Belum lagi observation. Add nitric acid in silver nitrate. Add nitric acid and silver nitrate solution to test tube. Okay. Kemudian kamu baru kamu cakap tentang apakah observation dan conclusion. So, apa akan aku dapat? So, white precipitate form chloride ion present. So, bab ini adalah bab soal. Okay. Kalau tak ingat, memang tak boleh jawab je, Rishi. Tak ingat, memang tak boleh jawab. So, kamu pastikan kamu mesti ingat. So, nanti tak apa, jangan risau. Masa kita panjang lagi, kita akan cuba untuk ulang kaji untuk bab soal. Okay. Ada apa-apa masalah? Okay. So, kira berapa markah dapat? Lama juga hari ni kita punya presentation. Kita punya discussion. Cikgu, cikgu. Sekejap. Cikgu, tunjuk soalan yang 6 tu, cikgu. 6 yang bawah? 6B3. 6D3. B3 yang ionic equation tu. Ionic equation. B3. A, B, C, D, E, A. Okay, ni. PB2 plus CrO4 to minus PbCrO4. PB2 plus plus CrO4 to minus PbCrO4. Okay, so, baik. Okay, good. So, kita pergi kepada last. Okay, last. Sabar ya Nabil ya. Nabil nak makan ke? Mak masak apa hari ni Nabil? Ah, mau siapa? Hari-hari saya tengok Nabil bawa bekal. Hari ni saya tak nampak dah Nabil bawa bekal. Nabil dah makan kat rumah mak. Nabil, mak masak apa Nabil? Mi goreng. Mi goreng. Tengah hari tak tahu, tak tahu lagi mak masak apa. Mak sibuk belajar kan Nabil kan? Okay. A student wants to prepare soluble salt through the neutralization reaction. Okay, pergi kepada paper 3 ya. Okay, volume of hydrochloric acid. Siapa nak minum air? Pergilah minum air dulu. Ha? Ada ke nak berak ke nak kencing ke? Okay, HCl 2 molar need to neutralize 25 cm3 of sodium hydroxide solution. Determine by titration. Okay, bila dapat dia soalan begini, senanglah kamu. Okay, sebab dia ada ni tentang burette sahaja. So, yang ini untuk paper 3 ini, pastikan decimal places mesti betul. So, ini berapa bacaan sini Nabil? Kosong point? 3 lah. 3 kosong. Ini? 20? 26? 27 eh? 25 point? Point 2? 1, 2? 3? 3. 3? 3 kosong? Hmm. Ni? 25 point? 3 kosong? Ti? 49 point? 8. 8 eh? 8 kosong. Saya pun tak nampak. Kena ada unit kan Nabil? Haa.
Yang ni kena ada. So, pastikan we write sahaja yang ada two decimal places. Okay. Cantik dah Nabil. Okay. Yang ini Nabil, berapa markah Nabil? Ini dah menang dah betul ni. Dapat 3 markah. Ada lagi ke? Yang 3 punya ya? Kat mana? Sebelah ya? So, dekat sebelah. Yang, okay, yang belum lagi 3. So, ini berapa Nabil? 0.50 cm³. Ya? Yeah? 25.00. Okay. Baru dapat 3 markah. Okay, record the bureau reading in the space lah. Construct a table. So, bila construct a table, mesti ada unit. Mesti ada dia punya bacaan. Okay. So, bagaimana kamu nak buat? So, kamu buatkan 3. 3. Apa nama? Besar sikit sana. Okay, besar sikit. Okay. So, 3. So, yang pertama adalah initial, final dengan volume. So, kamu lukis mesti kamu dah ada kan? So, pastikan kamu tulis 3. So, yang ini adalah untuk set. Kamu nak set 1, 2, 3. So, buatkan table dia mesti pakai pembaris. Okay, sebab pembaris Cikgu Jana ada kat bawah tapi malas nak ambil. Okay, yang ini adalah initial. Okay, initial volume mesti letakkan unit dia. Ini final. Final volume mesti letakkan unit. Dekat sini, volume yang terakhir dia mesti letakkan unit. So, betul lah. So, bila kamu pindahkan ini semua betul, baru kamu dapat 3 markah. Okay, so pastikan semua jawapan dipindahkan. Okay, jangan tertinggal titik perpuluhan. Kemudian, nombor B. Okay, mana soalan nombor B? Alamak. Okay, soalan nombor B pula. Dia minta untuk... Mana soalan B? Sudah hilang. Saya tak save ke? 2, 3, 4, 5. Mana soalan nombor 5? Nombor 5. Yang ini ya? Ni, calculate ni eh? Kan lagi? Betul lah kan? Oh, yang bawah ni lah kan? Okay, so yang ini adalah udah hilang. Okay, pergi kepada sini. Dia kata, calculate the average volume. Okay, bila dapat average volume, so tambahkan 3-3 tadi volume, bahagikan dengan 3. So kat sini berapa Nabil kamu dapat? Tambahkan 3 volume tadi. So, kamu akan dapat 25. Rishi, kamu buat ke tak Rishi? Nabil ni senyap je, maksudnya tak ada buat kan Rishi lah Nabil ni. Nak kena ke? Ada. Predict the color change of sodium hydroxide solution when the end point of titration reach. Warna apa? Colorless. Blue. Mesti tulis before and after. So, that is a pink to colorless. Good. So, pink to colorless. Okay, pergi kepada diagram 1.3. Show 3 set or set 1. Okay, kemudian. Okay, yang ini. Ini. Okay, soalan ni apa? Udah. Hilang soalannya, Koma. Cikgu tambah lagi sekali. Okay, pergi kepada PDF. Saya kena import lagi sekali. Desktop, paper 3, open. Okay, so soalan mana yang saya tinggal? 1, 2, 3 yang ni ya, last eh? Ini, ini, ini dan ini. Okay, insert. Okay, pergi kepada soalan ni. Mana hilang? Pergi ke atas. So, bila dah dapat soalan, ambil ni. Kemudian kamu lockkan dia. Ambil ini, kamu lockkan dia. Ha, so kenapa nak lock? Sebab bagi dia tak bergerak. Okay. For this experiment, state the manipulated, responding and constant variable. So, manipulated, constant and so, manipulated kamu adalah kamu punya metal oxide. Okay, ataupun kamu namakan semua metal oxide yang kamu ada. So, dekat sini, okay, contohnya ya. Okay, contohnya dekat sini, kamu namakan je. Copper 2 oxide, comma, magnesium oxide, comma, iron 2 oxide. Okay, ataupun kamu namakan dia metal oxide. Okay,
kamu tak nak nama panjang-panjang, kamu tulis method soalan. Tapi tiba-tiba dalam kepala ada tiba-tiba masa exam tu, kamu blur. Nak letak apa ni? Kamu hanya namakan je ya. Tulis sahaja apa nama dekat sini. Iron oxide. Apa lagi tadi? Magnesium oxide. Namakan sahaja. Tak ada masalah ya. Okay, kemudian pergi kepada soalan untuk responding. Okay, untuk responding, kamu ambil apa bahan, apakah salt yang akan dapat. Ataupun kamu tulis ya, soluble salt. Okay, soluble salt. Ataupun kamu namakan apa salt yang dapat. Okay, contohnya tadi kan, iron 2 oxide tambah sulfuric acid, dia akan dapat iron sulfate. Ataupun magnesium sulfate ataupun copper sulfate. Tiga, kalau kamu nak namakan tiga-tiga salt tu, kamu kena namakan copper 2 sulfate, magnesium sulfate, ferrum 2 sulfate ataupun semua tu adalah soluble salt. Okay, soluble salt. So, apa yang kamu konstantkan? Semua kamu tindak balaskan dengan sulfuric acid. So, jawapan dia adalah type of acid ataupun kamu tulis sulfuric acid. Kamu tulis type of acid boleh? Sulfuric acid. Okay, state one hypothesis of this experiment. Okay, apa maksud hypothesis? Hypothesis maksudnya untuk manipulasi ada, untuk responding ada. So, ambillah salah satu yang kamu mahu. Okay, kemudian okay, jawapannya adalah when different metal oxide, okay, tulislah. When different metal oxide. Okay, metal oxide ni kamu punya MV. Yang ini. Ini adalah kamu punya MV. Okay. When different metal oxide react with sulfuric acid. Okay. React with sulfuric acid. So, apakah kamu akan kamu dapat? Different soluble salt produce. So, kamu punya soluble salt ini adalah kamu punya RV. Pemeriksa nampak MV kamu, pemeriksa nampak RV kamu dah dapat. Cikgu, boleh tak saya namakan mana-mana satu je cikgu? Boleh? Okay, contohnya kamu nak namakan, tadi kamu namakan apa? Copper oxide. Ni kan? Ni kan? Kamu tengok ni atas ni. Contohnya kamu nak namakan copper tu oxide. When copper to oxide react with sulfuric acid, it will produce copper sulfate. Tapi lepas tu kamu kena buat yang ni pula, ini pula. So banyak kan. So kamu buat satu saja. When different metal oxide react with sulfuric acid, different soluble salt is produced. Okay, best state one observation dengan dia punya inference. Okay, observation tadi kamu tulislah blue litmus, blue solution, colorless solution, green solution. Kamu tulis dekat sini. Okay, kamu tulis saja dekat dia punya table ini. Blue solution, so sini tulis contohnya ya. Kamu tulis blue solution produce. So, blue solution tu apa? Blue solution itu adalah, so maksudnya inference dia adalah, inference pen lain lah. Maksudnya dekat situ copper sulfate produce. Nah, itu inference. Inference tu maksudnya conclusion untuk apa kamu punya observation. Okay, conclusion from produce bolehlah. Okay, yang itu, yang kedua pula colorless solution produce. Kenapa? Because magnesium sulfate produce. Ini pula green solution produce. Okay. So, that means iron to sulfate produce. Okay. Boleh ya? So, itu markahnya kamu nak tengok. Okay. Markah ini 6 markah. Nampak? 6 markah. So, 6 markah maksudnya observation ni 3. Inference ni 1, 2, 3. So, 3. Okay. Kat situ faham ya. Amar okey ma. Lama sangatlah Cikgu Ziana hari ni. Penat belajar dengan Cikgu Ziana. Banyak sangat.
Okey, okay, okay. Okay, okay, pertama definasi secara operasi. Okey, dia nak definasi apa? Dia nak untuk set satu saja. Okey, what you do and what you observe. What you do and what you observe. So, apa yang kamu buat dalam eksperimen ni? Okey, kamu buat copper to oxide. Apa yang kamu masukkan? Copper 2 oxide kamu masukkan dalam sulfuric acid. Observation apa? Apa yang kamu nampak? So, boleh tak bagi nama, bagi kat saya, Amar? Apa ya? Operational definition untuk set 1. Set 1 kamu masukkan apa? Bila? Apa yang kamu masukkan? Copper apa? When? Copper? Copper oxide. Oxide. Ha, copper oxide kamu masukkan dengan apa? When copper to oxide. Kena namakan panjang. When copper to oxide is, kamu nak masukkan dengan apa, Ma? Kamu nak masukkan dekat mana? Sulfuric acid. Acid, good. Sulfuric acid. So, apa kamu dapat? Apa observation kamu? Blue? Blue? Blue apa? Blue. Blue apa? Solution. Blue solution, Ma. Ma tengok gambar, Ma. Gambar dekat page yang sebelah tu, Ma. Blue solution will form atau will produce. Will produce. Akan terhasil. Dah. Siap. Dia nak set satu je, Nabil. Kalau dia nak set dua, Nabil boleh cuba tak buat, Nabil? Nak cuba buat, Nabil. When? When? Ni apa? Magnesium. Pandai. So, when? Magnesium. Magnesium siapa? Magnesium oxide is added with? Sulfuric acid. So, apa kamu dapat? Colorless? Colorless solution produce. Okay, dah faham ya, Amir? Okay, Rishi, cuba buat untuk set 3, Rishi. When? Rishi dah hilang. When? Set 3, cuba buat definasi. When? When iron to oxide added to the sulfuric acid, the green solution form. Pandai. So, itu adalah what you do and what you observe. Okay. If the saturated solution is left to cool under running tap and water and use icing cube, state the relationship temperature and the time taken. Okay, temperature and time taken. When? MV. When? RV. So, apa yang kamu nak? When? When the lower temperature, when the lower temperature, when the lower temperature, so macam mana dengan masa yang diambil? The shorter ke the longer? The shorter. The shorter time taken to form crystal. Okay, dah siap. When the lower temperature, the shorter time taken to be crystal. Okay, yang ini pula kamu namakan solution. Okay, jom kita namakan. Okay, Amar masih dengan saya sendiri, Ma. Okay, jom, Ma. Namakan untuk classify the soluble salt preparation neutralization. Mana satu neutralization? Neutralization mesti adalah nakam. Nakam tu apa? Mesti garam sodium, potassium dengan ammonium. Cuba, Amar. Mana satu yang neutralization? Potassium sulfate. Pandai. Potassium sulfate. Lagi? Ammonium nitrate. So, ammonium nitrate. Okay, untuk acid dah ada. Ada lagi tak? Habis. So, yang selebihnya adalah dekat sebelah sini, Amar. CuCl2 dengan MgNO2.
Tiga. Tiga markah. Senang ke tak, Ma? Senang. Bila belajar? So, acid dengan metal oxide ni maksudnya, acid dia contohnya yang saya ambil satu ya. Copper chloride. So, maksudnya dia adalah antara copper oxide. Dia tindak balas dengan contoh chloric acid. Sebab kita nak yang ini, ya, Ma? Okay, dia nak Cu combine dengan yang ini, Ma. Cl. Sebab kita nak menghasilkan CuCl2 tambah air. Ayat ini. Okay, so tahu ya. Okay, nombor dua. Dah sikit lagi. So, pergi kepada soalan yang seterusnya. Okay, yang ini punya soalan. Photograph show the different size of purebred that is not mixed. Okay, so dia kata yeast contain the enzymes enzyme which are catalyst. Ini bab apa ni, Ama? Effect of catalyst. Catalyst ni. Pandai. So nanti kamu ambil sahaja experiment rate of reaction. Boleh buat sendiri kan, Ama? Boleh. Bila nak hantar, Ama? Okay, so apa-apa pun saya doakan kamu semua untuk berjaya dan terima kasih. Sudi berapa jam kita ni? 1 jam lebih ya. 1 jam lebih bersama dengan saya okay, hari ini. So, ada apa-apa masalah sila bagi tahu saya, okay? Saya kita jumpa lagi sekali.